Sedikit perkembangan Bursa Malaysia hari ini. Sehingga 12.30 minit tengah hari tadi, penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia, FBMKLCI, turun 7.15 mata kepada 1,692.57 mata. Antara saham aktif, Tadgiap menyusut 1.5 sen kepada 1.5 sen. Bumi Armada turun 3 sen menjadi 16.5 sen dan Sanichi Teknologi rata pada 16.5 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi antaranya United Plantations naik 42 sen kepada RM26.80. Petronas Dagangan menokok 30 sen menjadi RM25.30. Manakala Telekom Malaysia naik 15 sen kepada RM2.57.